Hai YouTube, saya Sean daripada Blaster Mania. Okey, kita berjumpa kembali ya. Baru saja kita berjumpa tadi kan, video yang untuk giveaway Moyu Scar. So sekarang kita mulakan pula giveaway untuk Wingfen ah, MP7 V4. Okey, V4 dah. V4. Okey, so samalah dengan sebelum ini, V4 ni kita bagi tahu kalau dapat 1000 like dalam seminggu ataupun sebelum seminggu pun dah dapat, kita akan bagi. Alright, so memang dah dapat dah sekarang 1200 lah. Walaupun memang ada gejala-gejala abnormal di sini lah berkenaan dengan like. So apapun, apa yang kita dah bagi tahu, apa yang kita dah janji, kita akan buat walaupun dia abnormal. Cuma saya harapkan kejadian abnormal ni tidak akan mempengaruhi account ataupun YouTube channel kami ni lah. Diharapkan begitulah. Kalau memang terjadi apa-apa pada account yang ni, memang tak tahulah nak cakap apa ya. Sebab nak build semula daripada kosong bukan senang ya. Okay, so sebelum saya bermula, so kita kena bagi tahu sekali lagi keadaan dia. Kalau anda daripada Sabah dan Sarawak yang dipilih, artinya subscriber daripada Sabah Sarawak yang terpilih, memang saya susah nak post barang ni kepada anda ya, iaitu Wingfen MP7 V4 ni. Tetapi kalau memang betul anda dah dipilih dan anda boleh mendapatkan seller yang menjualnya di tempat anda, so anda boleh bagi tahu saya siapa sellernya, saya boleh bayar pada seller tersebut dan saya suruh dia postkan kepada anda. Sama juga keadaannya untuk subscriber daripada Indonesia. Kalau anda dipilih, so anda boleh bagi tahu saya sellernya siapa yang ada model yang ni dan saya boleh bayarkan dia dan suruh dia post kepada anda. Tetapi kalau anda tak dapat nak carikan sellernya, memang sorry lah, kita tak boleh nak bagi. Bukan kita tak nak bagi, tapi memang susah. Memang bukan sekadar susah lah, saya rasa memang tak boleh jadi ya, impossible namanya. Okay, so terima kasih sekali lagi kepada anda semua yang telah komen-komen di sini ya. Okay, sama juga 680 macam tadi. Okay, cuma like ni dia kurang sikit lah berbanding yang tu 2000 lebih kan, 1000 lebih daripada ni. Okay, anda dah komen nak banyak-banyak kan. Okay, so sekarang kita mulakan lah kita punya giveaway, lucky draw giveaway YouTube random comment picker lah. Sekali lagi kita buat perkara yang sama, yang ni kita copy. Lepas tu datang kepada sini, kita paste dan kita filter duplicate user lah dan get comment. Berapa? Ada berapa? Daripada 680 komen, berapa unique komen yang ada? 576 lah daripada 680. Okay, so kita mulalah sekarang. Sebab anda semua dah tahu kan, dah selalu ada giveaway, dah saya cakap banyak kali dah. Kalau anda baru saja mengikuti giveaway ni, so saya bagi tahu sekali lagi lah. So anda nak kata Sean ni tak apa, panjang tak apa, cakap banyak ke apa, saya tak kisahlah. Yang penting anda faham, kalau tak nanti dah terpilih dan dia tak dapat mencapai kita punya kriteria, lepas tu saya voidkan ataupun invalidkan. Nanti kalau anda yang terpilih tu, anda tak dengar baik-baik ataupun anda, saya tak bagi tahu, nanti anda marah-marah pula kan. Tak baiklah. So kalau saya dah pilih anda sebagai winner di sini, artinya bukan saya lah, random comment picker ni yang pilih, dan kita kena pastikan anda adalah subscriber kami. So walaupun anda dah subscribe, tetapi anda kena tunjukkan subscription anda kepada
public dan bukan private. Kalau private memang kita tak boleh nampak, dan kalau tak boleh nampak itu tidak dapat membuktikan anda adalah subscriber kami walaupun anda memang ada subscribe. So faham ah, dengar? Okey, jom kita mulakan sekarang. Anda dah ready? Saya dah ready. Jom. Siapa dia? Grashan. Ah, memang dia komen nak. Okey. Okey, dah jadi. So Grashan ke Grashan. Susahlah nak pronounce nama Jim. Apapun, kita tengok account dia. Saya rasa adalah ni banyak. Subscription memang dia ada buka. Dan kita tengoklah dia ada subscribe ke tak ada. Neng, mana Blaster Mania? Mana? Jumpa pun? Jangan-jangan tak ada. Janganlah. Blaster Mania korang kena support lah. Mana ni? Tak ada. Banyak betul lah dia subscribe channel macam-macam. Beratus. Hey, mana Blaster Mania? Tak jumpa pun. Ke saya miss? Kita tengok balik dari bermula. Hey, ada. Ada. Okey, kalau dah ada memang dia dah memenuhi syarat lah. So, Grashan. Grashan. So, anda bolehlah contact dengan Sean menggunakan WhatsApp. Inilah nombor WhatsApp saya. Jangan call ah. So, WhatsApp saja dengan text WhatsApp. Alright. So, kalau anda contact Sean sekarang, dijangkakanlah Isnin nanti ataupun Selasa lah, belum lewat, saya akan postkan panggil apa, Pink Fun MP7 yang ni. Dan anda boleh pilih ya, kita ada dua color, ada warna hitam dengan warna sand. Siap, saya reserve untuk anda ya. Alright, tanya sekali lagi kepada Grashan dan kepada anda semua yang tidak berjaya, jangan sedih. Memang ada lagi banyak giveaway. Yang kalau sebelum ni kita buat giveaway untuk event-event ataupun ada perayaan ke Christmas ke ataupun ada tempoh-tempoh tertentu lah kita buat. Dan sekarang kita memang buat giveaway lah untuk hampir ke semua model lah. Yang tak ada tu macam Kublai K7M ataupun K7M tu tak ada, disebabkan memang barang pre-order dan saya tak ada extra. Kalau yang ada extra saya boleh dapat, memang saya bagi. Bukan berkenaan dengan harga dia mahal ke murah ke, no. Tetapi disebabkan ataupun ditentukan dengan faktor stok. Okay, so kalau ada memang saya bagi. Tak ada hal pun, 1000 ke, 2000 ke, 3000 ke, 5000 je, boleh je. Dan sekarang ongoing lah. Kalau yang tak dapat dipilih tu jangan sedih. Ongoing kita ada Li Hui, ini lagi best. Li Hui SIG 552 lah. Sekarang sudah ada 562 like lah. Okey, lagi 400 lebih dah kita draw. Kalau esok dah dapat lah, kita draw esok. Siapa yang belum join, cepat-cepat join. Kerana ini pun kita ini kita hit 1200, bukan 1000, sebab barang cantik kita upkan dia sikit. Okey. Hit ataupun target tu. Alright. Dah cukup lah untuk video ataupun dua video lucky draw giveaway yang ni ya. Saya rasa korang kenalah support Blaster Mania kalau korang minat. So tekanlah subscribe sekarang ya. Alright, saya Sean daripada Blaster Mania. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Ada lagi unboxing, maksudnya ada lagi giveaway. Sebab kita sedang dilanda demam giveaway ya, bukan demam COVID-19 lah. Alright, sampai di sini sajalah. Saya Sean daripada Blaster Mania. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Bye-bye.